makluman, saya telah majukan sekurang-kurangnya 10 surat teguran. Dan dikata something is gravely wrong. Ada benda yang sangat-sangat rosak. Yang cakap ni Panglima Tentera Laut. Orang yang paling penting dalam ni. Orang nombor satu yang memang nak guna kapal ni. Dialah yang akan incat semua kapal-kapal ni. Apa dia kata? Something is gravely wrong. Semua surat teguran dia. Satu pun tak diendahkan. Najib, dia bolehlah canang itu ini. Matsakau ini kena explain. Kenapa dia tak jawab? Apa pendirian dia tentang apa yang disebut oleh mantan Panglima Tentera Laut? Najib kata dia nak selamatkan orang Melayu. Ni dia orang Melayu. Pada sebuah acara baru-baru ini untuk mengiktiraf usaha petugas pilihan raya, Ahli Parlimen PAS Ahmad Amzad Hashim mengucapkan terima kasih kepada pihak yang menyumbang kepada Tin Milo bagi membantu membiayai aktiviti dan program parti. Merujuk kepada sumbangan Ahli PAS, Ahli Parlimen Kuala Terengganu itu berkata semua aktiviti dan program itu dapat dilaksanakan kerana sumbangan Tin Milo. Perbelanjaan pilihan raya PN juga menimbulkan pertikaian dengan pelbagai pihak menggesa siasatan tentang bagaimana gabungan baru yang diketuai oleh Muhyiddin Yassin mempunyai akses kepada dana sedemikian. SPRM juga sedang menyiasat bekas Perdana Menteri dan pentadbirannya berhubung dakwaan penyelewengan dana awam untuk menangani pandemik COVID-19. Sebelum ini, PM Anwar Ibrahim juga mendakwa hasil perjudian mungkin digunakan untuk membiayai aktiviti kempen PRU pihak-pihak tertentu. Bekas ahli PKR dan UMNO Izam Muhammad Noor dilantik sebagai Timbalan Presiden Parti Rakyat Malaysia PRM. Pelantikan Izam diputuskan sebulat suara oleh Jawatankuasa Pusat Parti itu pada 11 Disember. Sejak kali terakhir menang kerusi parlimen pada 1959, walaupun PRM sentiasa aktif berpolitik, namun parti itu gagal mendapat sebarang kerusi pada setiap pilihan raya umum berikutnya. Izam, 55 tahun, bekas aktivis era reformasi, meninggalkan PKR dan menyertai semula UMNO semasa pentadbiran Najib Razak. Pada tahun 2016, dia keluar UMNO buat kali yang kedua. Semasa pilihan raya 19 November yang lalu, Izam adalah antara 16 calon PRM untuk bertanding di kursi parlimen. Namun, semua calon PRM yang bertanding hilang deposit. Bekas ahli Parlimen Ampang, Zuraida Kamarudin menyertai badan bukan kerajaan NGO Muafakat Nasional. Muafakat Nasional Anwar ialah persatuan yang berdaftar dengan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS menggunakan nama sama dengan Pakatan Pilihan Raya antara UMNO dan PAS yang didandatangani pada September tahun 2019 yang lalu. Antara lain, kumpulan itu juga bertujuan untuk melindungi kedudukan Raja-Raja Melayu, kedudukan istimewa orang Melayu dan Bumiputera, menjaga kepentingan kumpulan etnik lain, bahasa Melayu dan kepentingan masyarakat majmuk. Ia merancang untuk berbuat demikian dengan menganjurkan beberapa perbincangan meja bulat dan jelajah Muafakat Nasional, iaitu siri seminar tertutup serta konvensyen Muafakat Nasional peringkat kebangsaan. Selepas dipecat dari UMNO 5 hari yang lalu, Tan Sri Anwar Musa mengajak orang ramai menyertai Muafakat Nasional anjurannya. Tan Sri Anwar Musa mengesahkan bahawa dia memberikan keterangan kepada SPRM berhubung dakwaan pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin yang telah membelanjakan sejumlah dana yang berlebihan di Sabah semasa pilihan raya negeri pada tahun 2020 yang lepas. Sebelum ini tular video pendek Anwar yang mendakwa Muhyiddin telah memperuntukkan puluhan juta ringgit ketika PRN di Sabah. Dan video TikTok yang turut dibuat naik oleh pemimpin UMNO Muhammad Fuad Zarkashi, Anwar Musa mendedahkan terdapat puluhan juta ringgit di bilik Muhyiddin ketika pemimpin UMNO berkenaan berjumpa dengan Presiden Bersatu tersebut.
Pada sidang media hari ini, bekas ahli parlimen Ketereh itu berkata bahawa keterangannya itu telah dirakamkan oleh SPRM pada minggu lalu. Kembali lagi selepas melakukan injauan terhadap perkhidmatan LRT minggu lepas, Menteri Pengangkutan Anthony Lok hari ini meninjau perkhidmatan KTM komuter pula dan keadaan di Terminal Bersepadu Selatan TBS. Lok berkata dia menaiki KTM komuter dari stesen KL Central ke stesen Bandar Tasik Selatan dengan ditemani dua pembantu petang tadi. Menteri itu berkata dia difahamkan KTMB menghadapi pelbagai kekangan operasi yang disebabkan oleh projek menaik taraf landasan KVDT1 yang masih belum siap dan KVDT2 yang tergendala. Gambar yang disiarkan di laman Facebook menunjukkan Lok berpakaian casual dengan memakai topi dan pelitup muka bagi menyembunyikan identiti sebenarnya sebagai seorang menteri pengangkutan. Kementerian Komunikasi dan Digital sedang mengadakan perbincangan dengan syarikat telco bagi menurunkan harga perkhidmatan telekomunikasi di negara ini. Menterinya Fahmi Fazil berkata, beliau telah meminta SKMM serta syarikat telco melakukan kajian bagi memenuhi aspirasi rakyat yang inginkan perkhidmatan telekomunikasi yang jauh lebih murah. Mungkin dalam minggu yang akan datang saya ada pengumuman khas. Katanya dalam slot program Alpha yang bersiaran di Facebook National FM hari ini. Selain itu, menurut Fahmi, beliau juga sedang meneliti langkah terbaik yang boleh dilakukan bagi meningkatkan mutu perkhidmatan serta mengatasi isu capaian rangkaian 4G dan 5G yang dihadapi di setengah kawasan di negara ini. Dalam pada itu, Fahmi mengingatkan pasti kandungan konten kreator di pelbagai platform sosial media supaya menghormati undang-undang negara ini ketika berkarya. Apa yang berlaku ini, kita kena anggap satu ketentuan daripada Allah yang ada hikmah di sebaliknya. Cuma kita semua jentera-jentera mesti bangun bersemangat, mesti bangkit. Di mana insya Allah ramalan daripada ustaz dan rakan-rakan yang lain, kerajaan ini dia tak akan bertahan lama. Yang telah berlaku sebelum daripada ini akan berulang kembali kerana jumlah yang kita perolehi agak besar dan ramai pihak yang sebenarnya tidak nak bersama-sama dengan DAP, dengan PKR ini, Anwar. Cuma kita bersabar sekejap, insyaAllah kita akan mengorak langkah, mengatur strategi-strategi yang baru untuk kita pastikan kerajaan di Malaysia ini akan dikuasai oleh Perikatan Nasional, insyaAllah. Terjadi tergempar insiden tanah runtuh melibatkan Fathers Organic Farm pada pukul 2.42 minit pagi itu memerangkap seramai 94 individu termasuk pekerja tapak perkhemahan berkenaan. Tragedi yang berlaku awal pagi tadi telah meragut 19 nyawa setakat pukul 4.40 minit petang manakala 14 orang lagi masih hilang dan 61 orang lagi berjaya diselamatkan. Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan JKKP akan melakukan siasatan lanjut jika terdapat petunjuk wujudnya aktiviti pekerjaan yang menyebabkan kemalangan dalam insiden tanah runtuh tersebut. Menteri Sumber Manusia V. Sivakumar berkata siasatan akan dimulakan sebaik saja pihak JKKP mendapat kebenaran daripada pihak keselamatan untuk memasuki lokasi kejadian. Beliau berkata penyiasat JKKP belum dimedar mengakses lokasi kerana kerja menyelamat masih lagi diteruskan. Kerajaan akan menyalurkan sumbangan bantuan RM10,000 Malaysia kepada setiap mangsa yang terkorban dan RM1,000 bagi setiap keluarga yang terlibat dalam tragedi tanah runtuh di Batang Kali pada Jumaat lalu. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, bantuan itu akan disalurkan menerusi Kerajaan Negeri Selangor kepada keluarga mangsa yang terlibat. Perdana Menteri dengan ditemani oleh Menteri Besar Selangor meluangkan masa kira-kira 1 jam mendengar taklimat mengenai operasi mencari dan menyelamat di lokasi kejadian
Turut hadir Ketua Polis Negara Tan Sri RC Sani Abdullah Sani. Bantuan berkenaan akan diuruskan oleh Kerajaan Negeri dengan kadar yang segera. Dalam pada itu, Anwar turut menzahirkan rasa simpati kepada keluarga mangsa yang terkorban dan terlibat atas kejadian itu. Saya akan arahkan pegawai esok. Saya lebih bersetuju hal itu diselaraskan pasukan di bawah Kerajaan Negeri Selangor agar dapat mengendali dengan lebih baik. Katanya seperti berikut.